Polis Kedah menubuhkan pasukan khas bagi memantau dan mengawal kemasukan pelancong melalui pintu masuk sempadan Malaysia Thailand, khususnya di Bukit Kayu Hitam. Ini susulan cadangan pembukaan semula sempadan negara oleh Majlis Pemulihan Negara MPN bagi merancakkan kembali ekonomi negara. Ketua Polis Kedah Komisioner Wan Hassan Wan Ahmad berkata pihaknya akan bergerak seiring dengan Kementerian Kesihatan dan Majlis Keselamatan Negara agar sebarang tindakan dapat dilaksanakan dengan baik dan berkesan. Ini termasuk langkah pencegahan dan kawalan sekiranya berlaku jangkitan COVID-19 di pintu masuk negara. Selain itu, pelan tindakan bersepadu membanteras jenayah turut diaktifkan. Dua tahun ini, of course lah, bila sempadan tak buka, mungkin kejadian jenayah pun agak kurang dan sebagainya. Kemalangan pun mungkin berkurangan dan sebagainya dalam tempoh dua tahun ini. Tetapi untuk perancangan tindakan kita di Kedah ini, bila sempadan buka, kita beranggapan lah mungkin akan berlakunya lebih kemasukan dan sebagainya, akan melakukan banyak kesalahan jenayah transporter, kesalahan jenayah lain mungkin akan meningkat. Bagaimana we are ready? Beliau bercakap kepada pemberita selepas majlis penyerahan peralatan banjir oleh Lembaga Zakat Negeri Kedah kepada polis di Alustar. Pada majlis ini, Ketua Pegawai Eksekutif LZNK Datuk Sheikh Zakaria Osman menyerahkan peralatan seperti pelampung, jaket keselamatan dan lampu suluh untuk digunakan oleh anggota polis semasa bencana.